random. Maksudnya kurang daripada, kita highlight daripada doa. Doa-doa tegi. Doa tegi, peringatan. Lepas tu kita ada sirah. Kita dah cut-cut-cut-cut, kita gabungkan sikit macam tu. Tapi tegi ni ada dalam 162 saja. Okay, macam tu lah. Di surah yang ke 10 ayat 24, perumpamaan kehidupan dunia. Okay, itu adalah peringatan dalam Quran semua. So kita dah highlight kan. So tuan-puan-puan ni boleh tengok, kita dah ni, kita boleh huraikan. So macam bila kita dah highlight kan setiap surah tu, tuan-tuan boleh tengok dia punya huraian dan terjemahan tu, apa cerita sebenarnya. Okay, so tujuanan ni banyakkan kepada macam general lah, perempuan saja. Okay, macam untuk anak boleh, untuk keluarga boleh, untuk